Oh dear. Hai, assalamualaikum. Jumpa lagi. Oke, petang nih. Kita dah punya nak try cari sebarau. Nak try lah. Kita pot ni lama tak main. Kita tak bawah tu. Ni tak bawah tu. Okey. Pot tu kat bawah tu. Nak try tengok lah. Ada hasil tak ada hasil. Kita lama tak main. Sebab dulu sini ada juga lah sebarau. Tapi kecil-kecil lah. Jadi kita try tengok. Kalau ada, ada lah. Kalau tak ada, kita bagi tepi tempat lain kira awal. Okay. Oh, okay. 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 Kat mana turun? Ini kot. Sebarau, sebarau. Try tak kan? Tak boleh bapak sebarau ni. Okey. Dah sampai. Okey. Thank you.
Okay. Oh. Oh dear. Okay. Okay. Dan haruan. Ini lagi kita haruan. Okay. Bangau tapi beli awan. Yalah kan, macam ni. Okay, angkat. Bangau tadi tapi itulah. Yang dapat tu kawan saya tengok, dia boleh lah. Banyak ada tadi, seorang sama beberapa kali, tapi sikit-sikit tak. Jadi tak apa lah. Ini untuk ni, di scan saja. Pada yang orang yang terima, terima kasih. Lepas pada ni, kau boleh like, share, subscribe. Okay. Pada yang dah subscribe, saya nak tengok. Okay. Kita lagi tu video akan datang.